Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak share macam mana kita nak top up top marketing kita. apa ni? Apps reload kita. Kita pergi pada top marketing apps kita. Okey, saya dah akan paparkan macam ni ya. Okey. Pergi pada add credit. Okey, ini menu online transfer. Tekan ya. Okey. So choose bank and then tekan pilih Maybank. Okey. So, account Maybank to marketing. Okay, kalau kita buat manual macam ni, kita boleh transfer minimum 100. Okay, dia lebih tahu ya. Ini lagi senang lah. So, katakan kalau siapa yang apa ni tak saja just nak untuk top up kan. So, boleh buat secara manual untuk depositkan minimum 100. So, ini adalah nombor account dia. 5123-4370. Okay. So, buat transaction dulu. Okay, transfer dulu. Okay, selepas dah transfer, kena masuk kepada top marketing ni. Okay, pilih tadi kita masuk, saya lambat semula ya. Okay, kita masuk pada top marketing. Ni apps dia. Okay, pilih add credit. Okay, so pilih manual online. Okay, kita dah transfer ya. Okay, tekan Maybank, dia akan keluar nombor tu. And then kita masukkan jumlah kita transfer tadi. Kita buat 150. Okay, so dia akan beritahu tarikh. Okay, ni deposit time ikut yang dekat slip pembayaran tu. Okay, masa kita dah transfer slip pembayaran, kita kena screenshot. Sebab apa? Kita kena attachkan kat sini. Okay, tadi teacher buat ni pukul 10:07:52 saat. Okay, so dah ikut time yang dekat slip pembayaran. Dan tekan choose image. Okay, so choose image. Okay, dia dah masuk. Dan tekan submit. Okay, so teacher dah buat dah. So tak perlu teacher katakan submit lah. Okay, so selepas pada teacher dah submit tu, okay, so sekarang kita pergi pada message. Okay, message kita. Dan dia akan bagi message kita, beritahu okay, kita punya dah successful masuk ke dalam kita punya account to marketing. Okay, so nak tengok dekat mana, buka balik semula to marketing ni. Okay, dekat atas tu yang warna merah tengah-tengah. So ada saya punya kredit 184. Okay, so kita boleh guna untuk buat pembayaran apa-apa sahaja. Okay, so itu saja untuk kali ni. Bagaimana kita nak top up account to marketing. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.